Duduknya kita di tempat ini adalah untuk berdoa kepada Allah dan merayu kepada Allah dan beribadah kepada Allah, berzikir kepada Allah, menyebut dan berselawat sebaik-baik insan di atas muka bumi ini yang amat berjasa kepada kita, yang tidak pernah melupakan kepada kita, yang sentiasa ingat dan juga mengorbankan tenaganya, masanya, akal fikirannya dan juga perasaannya untuk menyampaikan amanah yang telah dibebankan dan juga diletakkan oleh Allah ke pundak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga menghabiskan apa yang telah diberikan oleh Allah untuk menyampaikan agama ini, sehingga dengan berkat perjuangannya, pengorbanannya sampailah agama ini kepada kita. Maka patutlah kita untuk mengenang jasa dan juga budi baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang sentiasa mengingati kepada kita di mana saja beliau berada, mengingati kepada umatnya dalam keadaan apa saja. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam doa di waktu malamnya saat bersendirian dengan Tuhan yang Maha Karim, Tuhan yang Maha Pemurah, Tuhan yang Maha Penyayang, saat-saat yang telah dimanfaatkan untuk berdua dengan Allah Subhanahu wa taala, yang kebiasaannya seseorang bila mana berdua dengan yang disayangi akan memperbincangkan tentang hal dirinya kepada orang yang disayang. Akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tentang orang yang disayang juga oleh baginda Rasulullah. Kata Siti Aisyah kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, Allahumma firli Aisyah ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampunkan dosa Aisyah yang terdahulu dan yang akan datang, yang nampak yang juga tidak dinampak, yang sedikit dan juga yang banyak. Maka Siti Aisyah dengan doa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam secara spesifik, secara khas disebutkan namanya oleh baginda Rasulullah, menyebabkan hatinya berbunga, menyebabkan hatinya gembira dengan doa yang amat istimewa daripada insan yang teramat istimewa, junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata baginda Rasulullah ketika melihat keceriaan wajah Siti Aisyah dengan doa yang dibaca oleh Rasulullah, baginda bertanya, asarurti ya Aisyah, adakah kamu gembira wahai Aisyah? Kata Siti Aisyah mengatakan, bagaimana aku tidak gembira dengan doa yang teramat istimewa. Kata baginda Rasulullah, itu doa aku setiap malam untuk umatku juga, tidak melupakan akan umatnya di saat bersendirian dengan Allah Subhanahu wa taala, mendoakan agar supaya pengampunan juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam walaupun belum dilahirkan, walaupun belum diwujudkan di atas muka bumi ini. Bukankah beliau yang bersabda di dalam hadis, uridat alayya a'malukum mahasinuha wa masawi'uha, dihantarkan kepada aku amal perbuatan kamu yang baik dan juga yang buruk. Fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq, aku mendapati amal perbuatan baik kamu yang dihantarkan kepada aku adalah bila mana kamu mengetepikan benda berbahaya di jalan, diketepikan untuk tidak terpijak sesiapapun juga, amal perbuatan baik itu juga dihantarkan oleh Allah kepada aku. Kata baginda Rasulullah, wa wajadtu min masawi a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan, dan juga aku mendapati daripada perbuatan buruk yang dilakukan adalah seseorang yang meludah di masjid dan tidak dibersihkan ataupun ditanam ludah itu untuk tidak terpijak kepada sesiapa yang masuk ke dalam masjid, menceritakan dalam keadaan dahulu di mana masjid masih beralaskan dengan alas tanah, maka terkadang bila mana mereka meludah, hendaklah ditutup ludah itu untuk tidak terpijak kaki orang-orang yang masuk. Menunjukkan sekecil itu pun juga amal perbuatan akan dihantarkan kepada baginda Rasulullah karena prihatinnya beliau, karena ingin tahunya amal perbuatan daripada umatnya, untuk Nabi mendengar amal-amal perbuatan baik yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad, karena ingin melihat bagaimana umatnya mendengar akan arahannya, ingin mengetahui sejauh mana umatnya patuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, agar supaya terrealisasi, terjaya apa yang telah disabdakan oleh Rasulullah.
kullu ummati yadkhuluna al-jannah, setiap umatku pasti akan masuk syurga, illa man aba, kecuali orang yang tak mau, kecuali orang yang enggan, yang dirinya sendiri mengharamkan untuk masuk ke dalam syurga. Kata as-sahabah dengan penuh hairan, gal siapa man ya'ba ya Rasulullah, siapa orang yang enggan untuk masuk syurga wahai Rasulullah? Gal man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba, orang yang dia taat aku dia pasti masuk syurga, yang dia bermaksiat kepada aku maka dia termasuk orang yang enggan untuk memasukkan dirinya ke dalam syurga. Tidak pun mengatakan yang tak taat masuk dalam neraka, walaupun itu adalah maksudnya, akan tetapi dengan diperhalusi oleh Nabi yang penuh dengan kasih sayang, sehingga mengatakan yang tak taat maka dia enggan, mengharamkan dirinya daripada masuk syurga, mengharapkan agar supaya mengharapkan agar supaya orang itu kembali taat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian juga yang menjadi syiar kepada beliau nanti di akhirat, yang akan mencari kepada umatnya, ummati ummati, umatku umatku, di saat manusia semua dalam keadaan kegerunan, dalam keadaan ketakutan, dalam keadaan kerisauan. Mereka syiar para anbiya waktu itu, Rabbi sallim sallim, ya Allah selamatkan selamatkan. Malaikat pun mengatakan ya Allahumma sallim sallim, malaikat mengatakan ya Allah selamatkan dan selamatkan, karena keadaan yang begitu menakutkan, karena keadaan yang begitu dahsyat, di mana Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu akan meletakkan hukuman yang sangat begitu adil, sehingga tak seorang pun akan dizalimi dalam mahkamah Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat, sehingga tidak ada seorang pun yang akan terlepas daripada timbangan sebesar apapun amalnya, yang baik dan yang buruk, melainkan akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala dan masing-masing akan mendapatkan bahagiannya. Maka pada keadaan ketika itu semua para anbiya yang mengatakan selamatkan selamatkan, kecuali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang mengatakan ummati ummati. Mereka datang kepada Nabi Adam, kepada Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim, mereka mengatakan nafsi nafsi, aku risau akan diri aku, kecuali baginda Rasulullah yang mengatakan analaha, saya yang akan bertanggung jawab untuk memberikan syafaat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Waliwaul hamdi biyadi yaumal qiyamah Adam faman dunahu tahta wa man dunahu tahta liwa'i. Ada panji kepujian berada dalam genggaman tangan aku, Nabi Adam dan selainnya berada di bawah panji aku. Inilah seseorang yang kita sebut namanya, yang kita berselawat kepadanya pada malam hari ini, yang kita dengar qasidah yang menceritakan tentang sirah, pujian kepada orang yang amat risaukan kepada kita, yang amat memperhatikan kepada kita. Bahagian daripada untuk mengingati adalah menghadiri majlis-majlis seumpama ini untuk mendengarkan apa yang akan disampaikan tentang ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bukankah daripada awal tadi yang kita dengarkan adalah nasihat daripada mereka yang telah menyampaikan ceramah dan juga nasihat, yang mana isinya adalah mengajak kita untuk mendengar kepada Allah dan juga Rasulnya. Tidak ada kepentingan kepartian, tidak ada kepentingan kepada kemaslahatan pribadi, hanya semata-mata duduk di rumah Allah Subhanahu wa taala ingin meluahkan harapan dan perasaan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak mengharapkan kepada manusia, tidak memerlukan kepada manusia, karena manusia di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala tak seorang pun akan mendatangkan manfaat atau mudarat tanpa izin Allah Subhanahu wa taala.